Terima kasih. Projek solar berskala besar LSS berkapasiti 30 MW bakal dibangunkan di Bukit Ketri dengan melibatkan pelaburan sebanyak RM250 juta. Pembangunannya hasil kerjasama syarikat tempatan Konsortium Berseri Jaya Sdn Bhd KBJ dan Hanwha Energy Corp Singapore Private Limited Hanwha di bawah firma usaha sama KBJ Hekmi Sdn Bhd itu bakal memberi manfaat kepada 397 pemilik tanah terlibat di samping menyediakan peluang pekerjaan kepada golongan muda ketika fasa pembangunan dan setelah beroperasi kelak. Projek ini bakal dibangunkan di kawasan seluas 125 ekar yang dijangka siap untuk beroperasi sepenuhnya menjelang Jun tahun depan. Menurut Naib Presiden Kanan Unit Perniagaan Asia Hanwha, James Lee, KBJ Hekmi berjaya membina pakej P3 iaitu bagi kapasiti 10 MW hingga 30 MW solar berskala besar 2. Hanwha menyediakan pelaburan tunai sebanyak RM42 juta, manakala OCBC Bank dan Bangkok Bank menyalurkan pinjaman berjumlah RM208 juta. Yeah, first time to invest Malaysia, and but we prepared to invest more in Malaysia. You know the LSS3. And I heard from Malaysian government officer, they will proceed LSS 4 or 5 like that. So we try to invest more in Malaysia. Beliau bercakap kepada media selepas majlis pecah tanah projek berkenaan di Kampung Perawah Cuping yang disempurnakan oleh Menteri Besar Perlis, Datuk Seri Azlan Man. Jadi dengan adanya projek ini, maka pihak tuan tanah pemilik boleh mendapat hasil yang lebih baiklah daripada sebelum ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana dengan adanya projek ini, seperti mana yang tadi Menteri Besar memberi jaminan untuk memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan. Selalunya kalau macam setahun pun dapatlah orang kata 300 lebih macam itulah kan. Tapi ni kalau setahun hasilnya berlipat ganda. Alhamdulillah lah. Dan juga mereka buka peluang pekerjaan lah bagi anak-anak muda. Berdasarkan perjanjian, setiap pemilik tanah bakal menerima bayaran sebanyak RM5,000 setahun bagi tempoh 21 tahun bagi setiap relong tanah yang terlibat dengan projek LSS. Jabatan Pendidikan Negeri JPN Perlis telah menyekolahkan semula 202 orang pelajar yang dikenal pasti tercicir sejak Ogos 2018 hingga Jun tahun ini yang terdiri daripada pelajar miskin, masalah disiplin atau diberhentikan sekolah. Pengarah JPN Perlis, Izmi Ismail, bagaimanapun berkata, masih terdapat segelintir daripada mereka yang tidak berminat ke sekolah apabila sering kali ponting dan melakukan kesalahan sama. Sehubungan itu, JPN Perlis mengorak langkah memperkukuhkan lagi strategi untuk menarik minat pelajar ke sekolah khususnya melalui beberapa modul baharu. Setakat ini kita telah pun minta pihak kaunselor daripada sekolah. So kita ada majlis kaunselor yang juga kita buat, kita ada modul. Modul kita ialah modul Jom Pergi Sekolah. Jom Pergi Sekolah ini yang kita telah pun design untuk kita implement kepada mereka. Tapi masih dalam proses lah. Kita dah siap modul tu, kita dah terbuat kajian rintis dan sekarang ini kita nak memperluaskan kepada semua sekolah khususnya kepada anak-anak kita yang terlibat dalam ponteng sekolah ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis jamuan Aidilfitri JPN di Kangar Perlis. Berkenan hadir ke majlis itu, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil. Isu berkaitan kececiran murid bukan sesuatu yang baharu di Perlis sehingga mendapat perhatian Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulail baru-baru ini. Lebih 400 penduduk di Kampung Padang Petani Jejawi berdepan masalah bekalan air sejak 5 tahun lalu berpunca daripada masalah paip air yang bocor. Penduduk mendakwa walaupun aduan berkaitan telah dikemukakan kepada Syarikat Air Perlis
SAP. Namun masalah itu masih belum dapat diselesaikan hingga kini. Adun Sena Asrul Nizan Abdul Jalil yang meninjau lokasi paip air bocor di Kampung Padang Petani berkata hasil pemerhatian pihaknya mendapati dakwaan penduduk itu ada asasnya kerana akibat paip yang bocor menyebabkan tekanan air menjadi begitu rendah dan memberi kesan kepada 200 pemilik akaun SAP terlibat. Malah, menurut Asrul Nizan, pihaknya sendiri pernah membuat aduan kepada pihak SAP sebelum ini namun tiada tindakan susulan diambil. Saya amat kecewa dengan SAP. Sepatutnya pensuasaan tu bila pensuasaan perkorporatan berlaku, customer service, khidmat pelanggan tu akan dipertingkatkan apa ni apa. Tetapi balangnya bagi SAP, kita buat pejabat saya sendiri buat aduan, saya pun biasa ni CEO SAP sendiri pun tak ada respon apa semua. Sementara itu, Pengerusi Persatuan Penduduk Siam Padang Petani, Kuan Kun anak lelaki Q berpendapat keadaan ini bukan sahaja menyebabkan pembaziran air, bahkan menjadi tempat pembiakan nyamuk. Minggu lepas saya pun ada WhatsApp dengan SAP, orang SAP cakap mereka dah mai tengok tapi kata tunggulah, tak tahu bila. Jadi sampailah ni kami tak boleh tunggu lagi lah. Saya harap SAP akan baiki dengan segera. Penggantian paip air uzur yang kerap pecah dan bocor perlu dilaksanakan segera kerana ianya turut memberi kesan kepada peningkatan kadar air tidak terhasil di negeri ini. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Perlis. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Baik, Bang Masya, terima kasih.